Kebenaran khas pembaharuan lesen memandu Malaysia, tamat tempoh. Mengambil kira perintah kawalan pergerakan PKP di sepanjang pandemik COVID-19 serta kekangan dihadapi oleh rakyat Malaysia di luar negara yang tidak dapat membaharui lesen masing-masing kerana tidak berpeluang untuk pulang ke tanah air, MOT akan memberi kebenaran khas kepada mana-mana pemegang lesen yang telah tamat tempoh sah laku untuk membaharui lesen masing-masing tanpa perlu menjalani semula ujian. Namun, kebenaran khas ini hanya terhad kepada lesen memandu yang mana tempoh sah laku telah tamat mulai 1 Januari 2018 dan kehadapan sahaja. Tempoh kebenaran khas ini hanya berkuat kuasa sehingga 31 Disember 2023, iaitu akhir tahun ini. Peraturan sedia ada akan berkuat kuasa semula pada 1 Januari 2024. Untuk makluman, sekarang ini dasar sedia ada ialah siapa-siapa yang lesen mereka telah tamat tempoh melebihi 3 tahun, dia kena tak boleh renew lagi. Dia kena mengambil ujian semula. Okay. Contoh, seorang jurutera yang berkhidmat di sebuah syarikat di Turki. Lesen memandu telah tamat tempoh pada Jun 2018 dan beliau bercadang untuk pulang ke negara sebelum Jun 2021 untuk membaharui lesennya. Namun PKP dikuatkuasakan pada Mac 2020 dan beliau tidak dapat kembali ke tanah air sehingga Januari 2022. Beliau mendapati LMM-nya telah tamat tempoh melebihi 3 tahun dan terpaksa mengambil semula ujian memandu. Dengan kebenaran khas ini, penama tersebut boleh membaharui LMM seperti biasa sekiranya beliau membuat demikian sebelum 31 Disember 2023. Kedua-dua inisiatif dan kebenaran khas ini hanya boleh dinikmati oleh pemegang lesen yang bebas daripada sebarang sekatan urus niaga JBJ dan tidak disenarai hitam oleh PDRM serta bebas daripada sebarang penggantungan akibat suatu hukuman ataupun perintah mahkamah. Bagi kedua-dua inisiatif ini yang telah diumumkan, orang ramai boleh mula menikmati kemudahan tersebut mulai 8 Mei 2023 iaitu pada Isnin minggu depan dengan berurusan di pejabat dan kaunter JBJ sahaja pada ketika ini.